Untuk start record Supaya Antum semua boleh tengok Apa Ha. Supaya antum semua boleh tengok Sekali lagi Motivasi ni Kelebihan Menghafal Al-Quran Siri 2 Alright Okay Semalam apa yang kita dapat Dalam motivasi semalam Okay Saya so nak uh, Seorang-seorang Akan sebut Kelebihan-kelebihan uh, yang Disebut oleh Murabin Naim semalam Okay Ismail Apa kelebihan yang pertama Yang dalam Motivasi Semalam satu huruf sepuluh pahala. Okey, satu huruf sepuluh pahala. Alright, Alisha. Setiap perniagaan tak pernah rugi. Okey, menghafali ni perniagaan yang tak pernah rugi. Yang ketiga apa dia, Hafiz? Ding, hmm. Poin semalam. Ada, ada tulis tak poin semalam? Okay. Cuba sebut apa poin yang selain daripada Ismail dengan Ahli Syah tadi. Ingat tak yang Ustaz Bukit tahu? Berjuta-juta tu. Oh, uh, ganda tu. Ha, tu. Orang hafal Al-Quran ni seperti buah yang yes. bau wangi dan Yes, betul. Orang hafal Al-Quran seperti buah yang bau wangi, rasa pun rasa pun sedap. Betul. Nice. dah. Al-Quran sebagai pemberi syafaat di hari akhirat. Al-Quran pembantu kita, pemberi syafaat kita kan, sebagai peguam bela kita. Kan? Okey. Ibrahim pembaca yang yang fasih dengan pembaca yang tak lancar beberapa lancar pun akan dapat kebaikan juga dalam membaca Al-Quran. Baca gagak-gagak Al hmm. pun dapat pahala. Tambah pula pahala gagak tu sekali kan. Ha. Naufal Dah habis ke? Kan? <laughs> Tunggu dia dah habis dah. Mestilah tambah sikit yang Ustaz beritahu kan dalam Al-Fatihah ada berapa huruf. Ada tulis tak tu? Ha uh, serata, seribu. Eh, keseluruhan kan? Haa, uh, keseluruhan kan? Keseluruhan seratus sembilan puluh, sembilan puluh tiga Seratus sembilan puluh tiga ringgit? Eh. <laughs> ingat balik, ingat balik. mana kertas? Mana kertas? Ada tulis tak masa malam? <laughs> 94. Ah, uh, <laughs> Satu juta, satu kita letak satu juta huruf kan, enam ke muka surat. Satu juta huruf bersamaan dengan sepuluh juta pahala. Ya Allah, subhanallah. Itu samalah dengan poin Alisha tadi kan, uh, uh, Ismail. Satu huruf, sepuluh pahala. Maksudnya, satu kebaikan Allah bagi bonus. Kan? Orang lain buat satu kebaikan, dapat satu kebaikan. Tapi orang hafal Quran ni, satu pahala huruf dibaca, Allah bagi dia puluh pahala bonus. Ha, hebatnya kan orang yang hafal Quran. Dia usah nak tambah lagi. Kan? Ni supaya untuk menambahkan keterujaan kita untuk hafal Quran. Walaupun dalam pendapatan Huffaz tak tahu, kan? Ah ha, dapat 3 juzuk dapat 100. Ah ha, dapat 4 juzuk dapat 200. Dapat 5 juzuk dan ke atas dapat 300. Masya-Allah. Tapi kalau nak dibandingkan dengan pahala yang Allah bagi, 300 400 Allah. Macam kuman. Lebih kecil daripada kuman lagi. Tapi Ustaz nak bagi juga dalam Marathon Hufaz ni. Supaya Antum mungkinlah dapat celebrate kan. Ha, dapat rasa lah sikit hadiah uh, atas pencapaian dan usaha Antum semua dalam Marathon Hufaz. Dan Ustaz yakin Marathon Hufaz untuk bu 10 bulan yang kedua ni. Kita dah masuk 10 bulan betul tak? 10 hari bulan ni kan? Kita dah masuk 10, 10 hari yang kedua. 10 hari yang pertama dah selesai. 10 hari yang kedua ni Ustaz nak menantikan Hari Isnin, pagi minggu hadapan, pencapaian antum minggu lepas lebih tinggi daripada eh minggu ni lebih tinggi daripada minggu lepas. Alright, kelebihan hafal Al-Quran yang pertama apa dia? Orang yang hafiz Al-Quran ni fokus dulu. Okay, nak. Okay. Faham dulu poin yang tak nak sebut. Baru dia untuk tulis. Kita nak buat challenge sikit pagi ni, kan? Kita so, nak buat challenge sikit. Poin antum yang antum dapat ni, antum lekat dalam kepala. <laughs> And then di hujung motivasi Ustaz bagi dua minit untuk Antum tulis balik. Ha, dua minit untuk untuk Antum tulis balik. Sejauh mana yang Antum ingat? Ha, boleh tak? Boleh tak pagi ni? Test sekali. Ah ha, kita jangan tulis orang yang hafal Al-Quran dapat pembelaan di hari akhirat. Peguam belanya adalah Al-Quran. Orang Al-Quran mencari kita di hari akhirat. Jangan panjang sangat. Kita ambil satu kunci saja. Macam tadi, macam tadi tu kan? Satu huruf, sepuluh pahala. Padahal Ustaz sebut panjang semalam, betul tak? Betul tak? Apa lagi? Berkenaan dengan pengguam bela, pembela panjang. Keyword tu yang kita nak. Ha. Alright, yang pertama. Orang yang hafiz Quran ni. Dia adalah manusia yang paling layak menjadi leader. Tak ulang sekali lagi. Orang yang hafiz Quran ni paling layak menjadi leader. Bila kita sebut leader... Perdana Menteri pun dia layak. Tak? Kita nak tak Perdana Menteri kan? Akan akan datang orang yang hafiz Al-Quran. Nak tak? Ke nak kita nak tengok Perdana Menteri macam macam yang dulu-dulu sekarang-sekarang. Joget sepul sekali kan? Ha, bersalam dengan orang perempuan. Macam mana kita nak pilih yang mana? Mestilah kita nak pilih orang yang hafiz Al-Quran. Sebab memang Nabi dah bagi tahu kan? Nabi ceritakan. Orang masa satu peristiwa kan satu peristiwa nabi nak cari pengganti masa tu ada keuzuran kan nak cari pengganti kepada imam solat ah, imam solat baru kan nabi tanya siapakah yang di antara kamu ni yang paling banyak hafal al-Quran ni elit bukan ni warrior <laughs> kalau kalau ada ranking lah dulu lah. warrior ke ni elit uh, oh uh, uh, wahai rasulullah contohlah kan uh, dekat sini ada gladiator yang paling banyak hafal al-Quran okey gladiator jadi imam sebab apa? Paling banyak hafalan dia, paling layak untuk dia memimpin solat. Tu baru solat, bukan lagi belum lagi menjadi pemimpin apa ni peperangan kan? menjadi pemimpin dalam apa sahaja dialah yang paling layak. Ha ni Nabi mengiktiraf orang ni. Saya so, ulang sekali lagi apa dia apa yang pertama? Orang yang hafiz Quran paling layak menjadi leader ataupun pemimpin. Tanam dah. Dah set dalam kepala. Ingat dah. Okay. Nak tahu kata kuncinya macam mana? Yang pertama kata kuncinya li leader. Tekan ni tu je. Ya. Ingat tu leader. Yang pertama leader. Jangan fikir banyak-banyak orang tak orang paling layak menjadi leader tak. Leader. Bila kita dah tahu kata kunci dia, kita akan pecahkan poinnya. Yang kedua adalah yang kedua-duanya adalah orang yang hafiz al-Quran ni dapat certificate daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah, apa kata kunci? Siapa boleh cadangkan? Kata kunci yang kedua ni apa dia? Yang pertama tadi leader kan. Yang kedua ni apa dia? Siapa boleh bagi tahu ustaz? Apa dia? Nabi Ah, apa kata kunci satu word tu yang kita nak pilih? Afi. Nafal Apa dia Alicia? Ah ha, siapa boleh bagi tahu apakah kata kunci yang kedua? Certificate ya, yeah. certificate pengiktirafan. Yang pertama tadi apa dia? Leader. Yang kedua certification. Certificate ni apa dia? Pengiktirafan Nabi sallallahu alaihi wasallam kan kepada orang hafiz Quran. Ada satu peristiwa di mana peristiwa ni kan Peristiwa peperangan yang kedua. Siapa ingat peristiwa peperangan yang kedua ni? Perang, kali perang kali kedua ni kan. Pasukan Islam, pasukan uh, kaum muslimin kalah dengan kaum musyrikin. Siapa ingat peristiwa perang apa? Perang Uhud. Yes, perang Uhud kan. Ramai masa tu yang syahid. Dan Nabi minta sahabat-sahabat untuk kumpulkan semua sahabat-sahabat yang syahid ni. Kumpul, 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 kumpul satu tempat. Satu baris. Berbaris-baris. Seorang-seorang kena bunuh. Ada yang tangannya terpotong. Ada yang terpotong hatinya. Ada yang tertikam. Ada yang macam-macam ha, cara dia mati. Tapi Nabi bagi tahu sahabat. Kan Nabi bagi tahu. Kan. Kumpulkan semua syuhadat-syuhadat ni. Dan cari di antara yang syuhadat ni. Siapa yang hafiz Al-Quran. Siapa yang menghafal Al-Quran. Siapa yang menghafal wahyu. Masa tu wahyu tak habis lagi tu kan masa tu tahap wahyu belum belum habis lagi turun kan masa tu zaman penurunan wahyu tapi ada sahabat-sahabat nabi yang menghafal wahyu tersebut nabi suruh sahabat ni pilih siapa dan kumpul-kumpul kumpul kumpul kumpu satu tempat dan agak-agak apa yang nabi buat siapa tahu apa yang nabi buat selepas pada dia kumpulkan apa ni jasad ni kenapa dia asingkan jasad orang yang hafiz Quran dengan orang yang tak hafiz Quran agak-agak siapa tahu apa next move Nabi? Nabi suruh apa? Ismail. Baim. Hafiz. Tahu tak? Agak-agak. Agak-agak teka-teki. Teka-teki sikit. Nabi suruh mandikan dulu ke? Nabi suruh apa dia? Bersihkan mayat dulu ke? Apa dia? Jawapannya adalah. Kenapa Nabi kumpulkan dahulukan dulu orang yang hafaz Quran ni adalah Nabi nak dahulukan dia untuk memakamkan pada syuhadat ni. Ha, Cepat-cepat. kalau orang lain ikut ranking. kan? Ranking orang lain tak hafiz Quran. Tapi ranking ni mati lewat. kan? Tapi dia tanam awal. Ha. Orang Islam ni, dia bukan macam orang kafir tau. Orang kafir kalau dia mati, seminggu-seminggu lah duduk dalam peti tu kan. Tahu tak? Biasa tengok tak dia berarak kan dia berarak, berarak mayat dia usus kalau sebulan sebulan lah dekat luar tu. Anak ustaz share tak? Anak ustaz share sikit. <tutuh> kan tak masuk pula hafalan kan? Ha, tapi kelebihan orang Islam kena segerakan tanam jenazah. Mati hari ni petang ni kena selesai dah tanam. Tahu tak kenapa? Sebab jasad ataupun roh orang Islam ni kita tak dengar, pernah dengar tak ceramah ni? Kan? Pernah dengar tak ceramah ni masa orang angkat jenazah tu, kan? Roh orang yang beriman ni bagi tahu apa dia? Jasad orang yang beriman kata, "Cepatlah, cepatlah masukkan aku dalam kubur." Nak dipercepatkan sebab apa dia tahu dalam kubur tu bila dia masuk je dalam lubang kubur, mata orang yang hidup mata orang mata orang biasa ni, apa dia? Mata nampak tanah kokoh macam tu je kan? Tapi bagi orang Islam, Tengok tanah kubur tu dah jadi taman dah kehijauan, cantik. Ada taman syurga dekat dalam lubang kubur tu. Tu bagi orang Islam. Sebab tu Nabi bagi tahu segerakan orang Islam untuk me mengkebumikan jenazah. Macam tu juga masa peristiwa Uhud ni Nabi bagi tahu orang yang habis Quran cepat-cepat tanam. Sebab apa? Sebab dia mulia di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, apa kata kuncinya kedua apa dia? Ser Apa dia? Ser certificate. Yang pertama apa dia? Yes, yang pertama leader, yang kedua certificate. Yang ketiganya, yang terakhirnya adalah apa dia? Yang terakhirnya, ibu bapanya mendapat kemuliaan di sisi Allah. Ha. Siapa lagi yang kita nak happy kan selain daripada ibu bapa kita kat dunia ni? Betul tak? Betul tak? Siapa lagi yang kita nak bahagiakan kalau bukan mak ayah kita ni? Kan? Mahal you kan RM900 ni. Banyaknya pengorbanan yang diorang buat. Kan? Kena cari duit, kena kerja, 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 stres, balik rumah, rehat, penat. Kan? Antum semua ni ada kelebihan apa dia? Bila duduk kat rumah ni, Antum boleh tengok setiap masa wajah mak dan ayah Antum. Sangat-sangat bersyukur tau. Pernah tak sekali-sekala Antum tengok kan? Uh, wajah mak ayah Antum ni tengah tidur. Mata tutup je. Pernah tak renung muka dia lama-lama? Pernah tak? Tak pernah sekali pun. Betul. Tak pernah eh? Kan? Tengok muka kepenatan dia tu. Nak nak tahu tengok muka dia penat, jangan tengok masa dia ma masa celik, masa muka macam ni je. Nak tahu muka dia penat mencari rezeki untuk memastikan antum semua ni belajar di Akmal masa bila masa dia tidur ataupun tutup mata. Ha, masa dia tutup mata antum semua boleh nampak wajah orang yang bersungguh-sungguh nak memastikan antum ni hafiz al-Quran. Dia ha, dia nak jadi antum nak jadi antum hafiz Al Quran bukan dia nak jadi mulia, bukan ibu bapa kita nak jadi mulia, tapi dia nak bantu kita, nak suruh kita ni jadi yang paling special di hari, hari akhirat nanti. Ha, apa kata kunci yang ketiga? Siapa boleh? Siapa boleh bagi cadangan? Yang tadi yang pertama leader, yang kedua sertifikat, yang ketiga apa dia agak-agak? Banggakan Apa dia Arif Afiq? Banggakan Ibu Ayah Banggakan Ibu Ayah Okay Ada lagi yang lebih tepat daripada Bangga Kayu Siapa boleh bagi cadangan? Ustaz ada sebutkan tadi Naufal Pengorbanan ha? Pengorbanan Pengorbanan Ada lagi Ada lagi yang tu Yes ah, Ni kata kunci yang Ustaz nak sebut tadi kemuliaan. Kata kunci yang pertama tadi apa dia? Leader. Yang kedua, sertifikat. Yang ketiga apa dia? Honorable. Oh my God. Oh, singgih hari ni kan. Kemuliaan. Kemuliaan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan nak tahu sejauh mana ibu bapa kita ni mengorbankan kehidupan dia orang. Rehat dia orang untuk semata-mata nak pastikan kita hafiz Al-Quran. Masa bila kita nak tengok? Masa dia masa dia tidur kan ha, masa tu lah kita dapat bayangkan betul kepenatan dia orang kita dah rasa penat kan hadap benda yang sama ah, di dalam komputer ni tengok muka ustaz yang sama ah, tak lalak ni dah makin besar dah ni mula-mula ustaz kenal ustaz kaya dia macam tak ada kenapa makin ada ni makin besar Ah, <laughs> ha, puas dah dah jemu dah tengok muka ustaz kita dah rasa letih tapi rupa-rupanya mak ayah kita 10 kali ganda, 50 kali ganda lebih letih daripada kita. So, kita nak balas jasa dia orang pengorbanan dia orang dengan apa dengan kita beri hadiah yang paling besar kepada mereka apa dia mahkota keberkas ah, keberkasan pula dah mahkota kebesaran di hari akhirat tu cahayanya lebih bersinar terang daripada matahari di langit dunia itulah the best gift you ah, the best gift for your parents kan insyaallah Sa tak sabar nak tengok Wajah-wajah tu semua ni naik ke pentas haplah tak kini. Dan yang terakhir sekali. Tiga je dah cukup. Ha, tiga je dah cukup. Okey semua dah dapat eh? Semua dah dapat? Okey ustaz nak wakil daripada uh, ustaz nak tiga point ni. Kan? Kata kuncinya leader, certificate and then honourable. Kan? Kemuliaan. Okey. Insirah. Apa yang dimasukkan dengan leader? para artis Alpi dia layak untuk jadi leader. Leader tu apa dia? Leader apa contohnya? Ustaz ada sebutkan kisah kan? Kisah cerita tu, peristiwa zaman Nabi tu. Okay, Baen, tolong sambung yang Insyirah punya point. Apakah point yang pertama tentang leader tadi? Kalau ada orang yang layak orang yang hafal Al-Quran lebih layak jadi ketua. Lebih layak jadi ketua. Contoh? Tak bagi tahu apa dia contoh-contoh tadi. Um, eh di Perdana Menteri ke apa apa. Okey. Dalam kisah kisah peristiwa Nabi tu Ustaz sebut apa contoh yang jadi leader ni? Okey Hafiz sambung. Ha, peristiwa apa yang Ustaz ceritakan tentang leader tadi tu? Tapi lebih, lebih utamakan orang hafal Al-Quran untuk menjadi imam. Yes. Ha, tengok. Bagus kan sambung sambung. Sebab apa? Kita dapat sambung. Apa yang kita lost, Afi tolong sambung. Apa yang insyirah lost, Ba'in tolong sambung. Okay? okay? Nak jadi Perdana Menteri paling layak. Kan? Ha, dan contohnya Nabi pilih orang yang hafiz Al-Quran jadi imam. Kan? Alright. Poin yang kedua apa dia? Poin yang pertama leader. Poin yang kedua Alisha. Apa dia? Poin yang kedua? al Quran aku certificate dari nabi okey contoh certification daripada nabi tu apa dia oh, tu, ustaz nak Ismail sambung sengih-sengih <laughs> <laughs> awak tersengih sangat tu <laughs> ha. apakah contoh nabi mengiktiraf orang yang hafiz Quran ni nabi kuburkan uh... eh, eh, eh jangan suspend oh. tak je dah ta je ustaz nak minta Ismail <laughs> Ah. Ismail. Ah dah bagi hint dah tu, dah bagi clue dah tu. Ha Ismail sambung je. Ha, Nabi mengkebumikan jenazah orang yang hafiz Quran dulu daripada orang lain. Okey, yang ketiga apa dia dan nafal? Uh, ha, mak ayah dapat kemuliaan. Mak ayah dapat kemuliaan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Alright, saya so, bagi masa dalam satu minit untuk menulis tiga poin tersebut. Jangan buat karangan eh. Aha, buat poin je. Dalam kiraan lima, empat, tiga, dua, satu. Dan Ustaz akan minta untuk Antum semua tunjuk poin tersebut di hadapan kamera masing-masing. Dan parah. Okey, 45 saat sahaja lagi. Biasanya Ustaz pasang lagu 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 background kat belakang. Tapi tak apalah. Ha, semula. La ilaha illallah. Tak nyanyi sendiri je lah. Tak ada modal kan? Ijtahidu. Wajahidu, la tafarraqu wa jahidu la <laughs> nafa langkah kepala tak sembang tak sembang sembang <laughs> la taqnatu la taqnatu apa dia maksud dengan lagu tadi tu bersungguh-sungguhlah wajahidu la taqnatu min rahmatillah janganlah kita apa dia berputus asa maraton huffas eh jangan kita berputus asa <tuh> Okey 20 saat dari sekarang Yang pertama Leader Yang kedua Certificate Yang ketiga Kemuliaan 15 saat Oh, 10 saat 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Alright, semua tunjuk di hadapan skrin masing-masing point learning point tadi. Tengok sikit, tengok sikit, tengok sikit. Okey, Smaila tunjuk, rapatkan lagi dekat kamera. Ha macam Naufal tu ha. Alright. Okay, Hafiz. Terbaik, terbaik. Okay, Alisha. Alisha tak nampak. Belum ada lagi. Okay, tu dia. Okay, Alhamdulillah. Tahniah pada semua. Ingat learning point ni. Kan, kalau campur dengan semalam dah, dah jadi enam dah. Yang semalam apa dia? Fikirlah sendiri insyaAllah. Kita kumpul tentang kelebihan ni bukan saja-saja usah sebut. Tapi nak bagi tahu mulia betul-betul mulia kita ni ya Allah Subhanahu Wa Taala. Kita jangan rasa rendah diri sangat. Dan jangan rasa putus asa. Alah bestlah orang yang orang yang dah apa ni masuk sekolah kita hafiz Quran. Lepas tu dah rasa nak give up dah. Nak masuk sekolah balik. No problem. boleh masuk sekolah balik. Selesaikan misi antum untuk akmal dulu. Alright? Dan ingat balik kita punya kempen akmal ni apa dia? Kempen berani. Berani seperti apa? Berani ya. seperti helang kan sebab apa kita sebut berani seperti helang ustaz bagi contohlah helang kan dia samba je apa yang dia, dia, dia nampak daripada atas anak kambing pun dia pernah samba pernah tengok ustaz pernah tengok dia dia samba baby kan nasib baik orang pegang sempat pegang baby tu kalau tak ustaz tak tahu apa jadi pada baby tu kan berani seperti helang ustaz nak bukan nak bagi tahu nak samba baby tengah Merata hufah tiba-tiba pergi samba adik kat belakang <laughs> menangis kawan tu bukan kita somba saja hafalan yang kita ada dekat depan ni. Fokus betul-betul. Alright? Ramai orang yang tak ada keberanian ni. Sebab apa? Ramai orang dia tak ada keberanian keberanian untuk dia buat yang luar biasa. Kan? sedangkan dia tahu dia mampu buat. Of course lah dia akan rasa fail, dia akan hadap fail, dia akan hadap kesilapan, tapi dia kena berani untuk buat yang luar biasa. Kan? Berani untuk buat tindakan. Kalau apakah Apakah lawan daripada berani ni? Tak? Takut kan? Apa ta apa ciri-ciri orang takut yang kita mesti nak kena elakkan dia dalam akmal ni apa dia? Orang yang takut ni adalah orang yang banyak menyebut kata ta tapi. Saya nak ni ustaz, tapi. Saya nak tiga muka, tapi, enggak, ha, tapi saya bangun lewat lah. Saya nak tujuh muka surat hari ni. Tapi. Contoh kan. Banyak sangat tapi. Ibaratnya apa. Kita bawa motor ni. Masuk gear satu. Tiba-tiba tekan brake. Tekan handbrake. Ha, brake tu adalah tapi. Kan. Lepas tu tekan brake. Uh, uh, masuk gear satu lagi. Wah, tekan lagi tapi. Handbrake. Ha, tak sempat nak pecut. Tekan tapi. Ha, jangan Elakkan ada tapi dalam kehidupan kita. Tapi tu adalah tak. Takut. Lawan takut daripada dia. Berani kan. InsyaAllah. Ha, ustaz insyaAllah ni. Ustaz. dah excited sangat ni. Minggu ni Murabbi Naim kata. Ada peningkatan berbanding minggu yang lepas. Ustaz yakin. Ha, jangan. Jangan putus asa dengan. Uh, dengan result yang minggu lepas. Kita masih ada lagi 20 hari lagi. Untuk buat yang terbaik. Ha, jangan cepat give up. Ha, jangan terkesan sangat. Dengan tengok daripada jumlah muka surat tu. Sebab ustaz yakin. Minggu ni antum semua boleh buat lebih banyak daripada. Minggu lepas, wallahu a'lam. Saya serahkan kepada murabinain. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.